Tumpuan berita, perbezaan gender untuk memimpin bukan lagi menjadi isu dalam arus pembangunan teknologi digital masa kini. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg berkata beliau percaya dalam masa 10 atau 20 tahun lagi isu perbezaan antara lelaki dan wanita tidak akan menjadi penentu kecemerlangan golongan tertentu. Jelasnya penghalang utama kepada pembangunan wanita agar setanding dengan kaum lelaki ialah stigma kebudayaan masyarakat yang membezakan peranan lelaki dan wanita. So the new leadership of tomorrow will be a person who can command technology, who has the knowledge, and he or she will be there as a leader. Beliau berkata demikian ketika berucap merasmikan penutupan Bootcamp Sarawak Women of Tomorrow 22 di Kuching pada Isnin. Tambah Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari, ketetapan latar belakang kaum atau agama juga tidak relevan untuk menjadi penentu kejayaan. Dalam pada itu, beliau memberitahu Sarawak kaya dengan sumber namun memerlukan beberapa usaha bagi memenuhi hasrat kerajaan untuk menerajui pembangunan ekonomi negara. I'm saying here that if possible, we aspire to be Sarawak to be the leader in the economic development of Malaysia. Bengkel insentif anjuran bersama Kementerian Wanita, Kanak-kanak dan Kesejahteraan Komuniti, Yayasan Kepimpinan Wanita dan Huawei Malaysia tersebut berlangsung selama 2 hari dan telah disertai seramai 30 pemimpin wanita. Dalam majlis itu, beliau turut mengucapkan tahniah kepada peserta terbaik bengkel tersebut iaitu Anastasia Lim Kim Pin daripada Kumpulan Wang Simpanan Pekerja, KWSP dan Farah Nadia Masrol daripada Naim Holdings Sdn Bhd yang menerima bursari sebanyak RM10,000 seorang.